Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Terima kasih sudah ngeklik video ini. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe serta nyalakan loncengnya. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, di sini ada sebuah requestan daripada kawan-kawan sekalian, yaitu Mat Kilau Pejuang Kental Pahang. Jadi langsung saja, saya sudah penasaran tentang video ini. Langsung saja kita play videonya. Let's go. Oke, ini dari channel Studion Production guys. Oke. Eksplorasi misteri mistik. Oke. Segala benar-benar pribadi untuk menyakit. Oke. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan waalaikumsalam salam sejahtera kepada semua penonton channel Studio and Production dalam rancangan eksplorasi misteri mistik. Saya Nazri Saleh host anda. Hari ini saya bawakan Abang Nazri ya. Oh, Mat Kilau Pejuang Kental. Oke. Okay. Penasaran guys tentang apa ini ya? Sebelum saya teruskan video ini, bantu saya dengan tidak skip iklan ketika menonton video. Betul. Di channel ini. Jangan skip iklan ya. Kepada yang belum subscribe dan share video ini, semoga ramai yang akan dapat manfaat, dan pastikan anda menonton video ini sampai habis supaya anda faham secara menyeluruh berkenaan sejarah yang ingin disampaikan. Okey. Mat Kilau bin Imam Rasul sebelum menukar namanya kepada Muhammad bin Ibrahim dengan nama gelaran Mat Siam. Merupakan seorang pahlawan Melayu yang berjuang menentang penjajah British di Pahang. Ibu beliau ialah Mahda, iaitu anak kepada Tok Kaut Burau. Mat Kilau dipercayai lahir dalam kira-kira tahun 1865 sehingga 1867 di kampung Pulau Tawar, Jerantut Pahang. Namun kelahirannya sering dianggap pada tahun 1847. Masih lama kelahirannya Pulau Tawar. Pada ketika zaman permintahan Raja Bendahara Pahang, iaitu Tun Ahmad. Bapanya ialah Imam Rasul bin Syahrum atau lebih dikenali sebagai Tok Gajah. Tok Gajah. Mat Kilau mahir mengaji, berzanji dan berdikir. Berzanji. Serta belajar. Okey, di Malaysia apakah ada juga berzanji? Istilahnya kalau berzanji itu kalau dekat kampung-kampung kan kita macam solawat macam tu guys. Dikir rebana yang dikenali sebagai rebana juga. Hobi Mat Kilau adalah bermain gasing dan berlaga buah keras. Pada usia lebih kurang 20 tahun, Mat Kilau berkahwin dengan seorang gadis yang bernama Yang Cik, binti Yang Imam Daud Cik, yang berasal dari kampung Kedondong. Ada kampung Kedondong. Imam ya? Daud ialah seorang guru agama yang disegani di daerah Pulau Tawar, Jerantut Pahang, dan okay, juga merupakan guru mengaji kepada Mat Kilau dan rakan-rakannya. Hasil perkahwinan ini, Mat Kilau telah dikurniakan 3 orang anak. Setelah berkahwin, barulah Mat Kilau belayar bersilat dan menuntut ilmu kebatinan. Masya-Allah. Mat Kilau menyenangkan sahaja belajar bersilat sebagaimana sahabatnya yang lain. Bahkan beliau lebih mendalami silat dengan menggunakan senjata seperti keris dan parang. Mat Kilau juga banyak menuntut ilmu daripada ayahnya sendiri, iaitu Tok Gajah. Tok Gajah. Ilmu kebatinan secara agama banyak dituntutnya daripada Haji Osman bin Senik, yang merupakan mufti Pahang ketika itu. Okey. Mat Kilau juga dikatakan pergi bertapa di Gua Kota Gelanggi yang terletak tidak jauh dari Pulau Tawar sekali ini, untuk mendalami ilmu yang dituntutnya. Oi. Gua tersebut masih ada hingga kini. Menurut beberapa pendapat orang lama, gua ini boleh menghubungkan Pahang, Terengganu dan Kelantan. Oh ya. Mat Kilau mempunyai sifat-sifat seorang pemimpin dan pemikiran yang matang telah menjadikan beliau seorang pemuda yang sangat disegani dan dihormati. Masya-Allah. Atas dasar pungutan cukai yang menindas dan keangkuhan pihak penjajah, Mat Kilau, Datuk Bahaman dan Tok Janggut bersekutu berganding bahu memulakan pemberontakan ke atas pihak British. Namun begitu, pihak pemberontak tidak mendapat sokongan Sultan terhadap pergerakan menentang Inggeris pada masa itu.
Sultan yang pada masa itu dibelenggu dengan tekanan dari pihak Inggeris dan terpaksa menuruti kehendak mereka walau merugikan kepentingan rakyat tempatan. Okey. Pada bulan Oktober 1888, semasa Tok Gajah berada di Pekan, Hugh Clifford telah datang ke Pulau Tawar dan berunding dengan Mat Kilau. Ini menunjukkan Clifford mempercayai idea-idea Mat Kilau. Okay. Beliau suka bergaul dengan setiap lapisan masyarakat dan ini membuatkan beliau menjadi seorang yang luas pandangan dan mendapat kepercayaan penuh dari masyarakat. Okay. Mat Kilau adalah seorang yang jujur dan tegas. Justru itu, dia sangat disegani dan amat dikasihi oleh pengikut-pengikutnya. Pengikutnya terlalu ramai, tetapi yang diketahui namanya ialah Pawang Nong, Teh Ibrahim, Mat Kelubi, Mat Ali, iaitu Katib, Awang, iaitu Imam, dan Mat Tahir. Mereka ini sanggup sehidup semati dengan Mat Kilau. Masya Allah. Kabar yang mengatakan Mat Kilau mati tersiar di dalam abah-abah Inggeris yang diterbitkan di Singapura. Okay. The Straits Times dan The Free Press mengatakan ketua penderhaka iaitu Datuk Bahaman telah jatuh ke tangan pemerintah Siam pada bulan Oktober 1895. Dan Free Press pula memberitahu bahawa Mat Kilau telah melawan apabila hendak ditawan dan akibatnya dia telah cedera di muka dan di kepalanya akibat cantasan pedang. Luka-luka itu sangat parah dan dia telah mati di dalam perjalanan ke hilir Kota Baharu disebabkan kehilangan banyak darah. Allah. Dengan tersiarnya berita kematian Mat Kilau oleh akhbar The Free Press keluaran 22 Oktober 1895, maka pada pendapat umum tamatlah riwayat Mat Kilau. Akan tetapi, apa yang sebenarnya berlaku tidak diketahui kecuali beberapa orang sahabatnya seperti Mustafa bin Awang Mat, iaitu Jusuh Rimau, Pendekar Tok Demali, Raja Ibrahim, iaitu Pak Him, Mat Kelantan dan beberapa orang lain. Disebabkan Mat Kilau dicop sebagai penderhaka oleh Inggeris, maka terpaksalah Mat Kilau mengasingkan diri dan berpindah dari satu tempat ke satu tempat dan akhirnya bermastatin di Batu Lima, Jalan Kuantan, Gambang. Okey. Semenjak 1930, Mat Kilau juga terpaksa menukar namanya buat beberapa kali dan akhirnya dia memakai nama Mat Siam. Mat Siam. Apakah sebenarnya yang terjadi kepada Mat Kilau selepas berita kematian beliau di Kota Baru, Kelantan telah dilaporkan? Okay. Tapi hidup atau macam mana? Ketika Mat Kilau bersembunyi, beliau pernah menetap di kampung Penar Patani semasa pelariannya dengan nama Mat Siam. Hugh Clifford meminta Raja Siam mengarahkan Sultan Kelantan iaitu Sultan Mansur supaya menyerahkan Mat Kilau hidup atau mati kepadanya. Okay. Sebenarnya Mat Kilau pura-pura mati pada tahun 1895 untuk mengaburi mata Siam dan Inggeris. Lalu mayatnya dikuburkan di kampung Dalam Limau, Bunot Payung, Kelantan. Masya Allah. Sultan Kelantan menggantikannya dengan batang pisang. Kilau melarikan diri. Perjuangan Mat Kilau mendapat sokongan padu daripada dua orang tokoh ternama dari kedua-dua negeri, iaitu ulama terkenal Terengganu, Tok Kupaloh dan Tok Abdul Kupaloh. Rahman Limbong serta Tok Janggut di Kelantan. Mat Kilau juga agak mahir dengan ilmu hutan hingga boleh menyusup masuk ke Terengganu maupun Kelantan melalui beberapa laluan khusus yang hingga hari ini laluannya masih tetap digunakan, khususnya pencari gaharu. Okey. Jadi memang Masya Allah. Dalam bulan Disember 1969, Allah telah menggerakkan hati Mat Kilau yang pada itu memegang kad pengenalan diri 2044778 dan bernama Muhammad bin Ibrahim, memperkenalkan dirinya yang sebenar. Untuk mengelakkan dirinya dari menjadi tumpuan ramai, maka Mat Kilau telah bersetuju mengumumkan dirinya di kampung kelahirannya atas daya usaha Omar bin Mat Kilau.
Maka Mat Kilau dibawa ke kampung asalnya, iaitu Kampung Masjid Pulau Tawar Jerantut. Okey, yang tadi tu yang masjid tu ya. Pada hari Jumaat 26 Disember 1969, Mat Kilau telah pergi ke masjid di Kampung Masjid untuk bersembahyang Jumaat. Selepas sembahyang, Mat Kilau telah membaca Al-Quran dan kemudian mengisytiharkan dirinya sebagai Mat Kilau. Masya Allah. Pengisytiharan ini telah menggemparkan orang ramai sehingga kerajaan Pahang menubuhkan jawatan kuasa penyiasat munculnya Mat Kilau. Jawatan kuasa itu dibentuk pada 8 Januari 1970. Beberapa orang telah ditemu ramah bagi membuktikan bahawa Mat Siam itu adalah Mat Kilau. Oh, okey. Setelah disahkan, maka pada pukul 10.30 pagi hari Khamis 6 Ogos 1970, Mat Siam diisytiharkan sebagai Mat Kilau oleh Menteri Besar Pahang Yang Amat Berhormat Tan Sri Haji Yahya Muhammad Seh. Okey, Masya Allah. Pada hari Sabtu 15 Ogos 1970, beliau telah dilaporkan berada dalam keadaan tenat. Setelah 10 hari selepas pengumuman pengiktirafan terhadap dirinya dibuat, pada hari Ahad 16 Ogos kira-kira pukul 6.45 pagi, Mat Kilau meninggal dunia di rumahnya di Batu 5, Paya Besar, Jalan Kuantan Gambang kerana keuzuran. Usianya ketika itu dipercayai berusia 122 tahun. Allahu namun Akbar. Menurut buku laporan jawatan kuasa penyiasat Mat Kilau, beliau meninggal dunia ketika berusia 104 tahun. 104 beliau tahun. Beliau kemudiannya dikuburkan di Kampung Kedondong. Kampung Kenduri arwah 7 hari untuk beliau telah diadakan pada malam Isnin 26 Ogos di Masjid Pulau Tawar Jerantut dan dihadiri oleh kira-kira 1200 orang. Allah. Sebuah galeri yang menempatkan artifak peninggalan beliau telah dibuka kepada orang ramai di Jerantut pada 30 September 2015. Okay. Al-Fatihah. Alright guys, dah selesai videonya. So itulah tadi sejarah daripada pahlawan kita, iaitu Mat Kilau, pejuang kental, yang mana memang ya Allah, perjuangannya sangat-sangat ya Allah susah sangatlah pada masa itu. Dan kita ni sekarang menikmati ya kan kemerdekaan kita, menikmati kemerdekaan negara kita, dan juga istilahnya kita senantiasa menikmatilah hasil daripada perjuangan-perjuangan pahlawan kita. Maka daripada itu jangan pernah melupakan ya perjuangan daripada pahlawan-pahlawan kita, sebab kita sekarang ni boleh santai, boleh relax, boleh hidup tenang, itu sebab perjuangan daripada pahlawan-pahlawan kita. Maka daripada itu senantiasalah doakan pahlawan-pahlawan kita, khususkan Al-Fatihah kepada beliau-beliau ini agar supaya apa, mereka juga mendapatkan apa yang mereka inginkan daripada kita, yaitu doa dan juga istilahnya pahala yang besar daripada kita semua ni. Maka daripada itu kawan-kawan semua, jangan pernah lupakan pahlawan kita, jangan juga melupakan jasa-jasa orang terdahulu, yang mana mungkin mereka ini tak termasuk daripada pahlawan tapi berjasa untuk kita semua. Jangan lupa untuk senantiasa berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan keluarga kita juga keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dan juga menjadi keluarga yang senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Oke, mungkin itu saja video kali ini guys. So memang Masya Allah, dengan seperti ini kita mengenal sejarah, dan juga buat anak-anak muda terus semangat dalam mengembangkan sejarah-sejarah tu, mempelajari sejarah-sejarah sehingga kita dapat mengetahui lah apa yang sebenarnya terjadi macam tu. Nah mungkin itu saja video kali ini, semoga kawan-kawan suka. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe channel saya dan juga channel Studions Production ini. Dan saya pamit undur diri, apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.